Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita akan belajar cara untuk membuat aplikasi GPS dalam masa 3 minit. Dalam masa 3 minit. Okey. Alright, mula sekarang. Sekarang pukul 2:06 minit 3 saat. 29 minit kita sepatutnya dah siap. Okey. Login ke App Inventor, boleh letak label. Alright. Label 1 saya letak teks. Okey, my location is. Okey, font size 24. Okey, label 2. Ini lokasi kita. Dalam bentuk koordinat, latitude dan longitude. Okey. Ini kita letak 4. Okey, warna kita boleh letak warna biru. Okey, saya perkenalkan tuan-tuan, di palette ini ada satu bahagian sensor. Boleh ambil location sensor, just drag saja. Okey, ini kita biarkan. Alright. Okey, location sensor ni merupakan elemen yang non visible component. Okey, pergi kepada block. Okey, ambil location sensor. When location sensor change, okey, kita set label 2 kita. Okey, kita set label 2 kita. Label 2 text. Kepada longitude dan juga latitude. Okey, just mouse over di sini dan klik get latitude. Okey, latitude dan longitude. Okey, dua ni kita nak join. Join menggunakan text. Okey, kita ambil join. Satu lagi ni. Okey, kita nak join 3 string. Okey, masukkan satu. Okey, boleh letak latitude. Okey, dan juga longitude. Okey, yang tengah ni koma. Alright. Okey, dah siap. Tak sampai 3 minit. Dua. Kita ada masa lagi 10 saat. Okey. Kita boleh tengok dekat kita punya apps. Alright. Okey, my location is. Okey, apabila kita buka apps ni, dia akan minta untuk akses kepada location dan dia akan bagi kita location. Ini video yang contoh video yang saya buat. Mana video yang saya buat? Okey, ni. Alright. Okey, apabila dia dapat location, dia akan paparkan lokasi dia. Okey. Okey. So, dekat mana location ni? Kita boleh share location kita ni. Alright. Okey, contoh boleh buka apa ni, Google. Okey, boleh tengok. Biasanya kalau kita tanda mana-mana lokasi, bagi contoh saya tanda di sini. Okey, boleh tengok URL ni. Ini merupakan latitude dan longitude. Kita besarkan sedikit. Okey. Okey, ini latitude, ini longitude, yang ini zoom. Kalau nak zoom dalam lagi, boleh tukar value dia kepada 17, 18 Z. Okey, kalau nak keluar 19 ataupun dia 10, 11, 12. Ni. Okey, jadi kita ambil string ni. Okey. Pergi balik kepada blocks. Designer. Kita ambil social, social sharing. Okey, sharing. Okey. Dan satu lagi button, button. Button.
Okey, button ni saya letak share my location. Okey, share my location. Okey, pergi kepada blog. Okey, apabila button ni kita klik, button ni apabila kita klik, kita akan hantar location kita lah. Kita boleh duplicate yang ni kan. Sekarang ni string kita yang kita nak hantar ialah dalam bentuk ini. Okey, dalam bentuk ni. Cuma value ni kita nak tukar 3.136 ni kepada latitude, dan yang kedua ni 10 kepada longitude. Jadi kita pecahkan teks kita ni kepada dua bahagian. Okey. Okey. Koma yang ujung ni ambil. Okey, letak di sini. Okey, yang ini kita boleh padamkan. Okey. Jadi ni sambung dengan latitude, koma, longitude, dan ni di hujung kita akan dapat full URL dia. Okey. Jadi kita tambah lagi string di atas dan juga string di bawah. Alright. Okey, ini kita letak atas, ini kita letak bawah. Okey, kita ambil komponen sharing. Okey, share message. Okey, kita join message kita. Tidak. Okey, beginilah jumpa buttonnya. Okey, kita hantar full URL, kita akan dapat seperti ini. Cuma beza dia, yang ini digantikan dengan latitude, yang ini digantikan dengan longitude. Okey, tuan-tuan puan-puan boleh juga nak hantar altitude, ketinggian, dan juga satu lagi speed, berapa kelajuan kita. Ini kelebihan membuat aplikasi mobile. Kita boleh menggunakan sensor yang berada di dalam smartphone kita. Okey, sangat hebat. Okey, jadi kalau kita test dekat emulator, of course kita tak nampak apa-apalah. Tapi bila kita share location kita ni, okey, dia boleh share ke WhatsApp, Telegram dan sebagainya. Okey, jadi selamat mencuba.